Ano yung video? Musaking. Ah, kita makan pulut tu yang musaking. Apa nak pulut? Ha, lolol. Ha. Lembut mal. Buai lah takkan. Okey, jangan lupa tanya apa nak. Senang ni muka kamu. Ginelo luar ni. Ginelo pokok rumah ayu. Lembut lah. Senang muka. Lembut. Lembut. Ini ni kenyal. Ya. Mana boleh? Ada. Oh, dah lain ni napa kau ni? Oh, kita tiwe. Tu, acak. Jangan. Buang isi dia. Ni kulit dia. Oh. Tu apa? Tu kedai rupa tu buat. Suami buang binatang. Tahu lim ni saya. Buka. Ada ni saya. Ah, ya tadi. Ada ni saya. Tak gok membuk. Boleh ya. Kau payah dia, dia lembut tapi dia jenis kenyal. Dia memang dia mahal ke tu. Dia tak uwi tupang ke kerik dia. Mana ada bekas tupang makan. Ya lah. Nak makan, tak. Tak boleh nak makan. Tak, ini kok. Tak mampu. Lagi ya, kena ni. Masuk dalam review. Masuk dalam review. Oh, nak upload YouTube. Oh, kecah video, kena. Tak lagi. Oh, bayu kan. Itu kena untuk. Papi. Mana ni? Kecok, letak saya. Dengok orang lapar. Mulut jenis desa pun yang dapur tu. Okey, kumpul ni. Ya, jenis desa lagi tu. Kau panjang. Kau yang bapuk, kau yang bapuk kan? Macam tu. Ah, dia ni payung ke tinggi dah ni. Aduh, macam tu. Belakang. Mula.
dah mati. Dah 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 dah. Nak tarik pasu, malu kan ini. So ini, apa ikut seni apa ya? Ada lah dia.